Kalau kita bukan orang sini, kita mesti mengikut pedoman hidup di sini. Kalau ini kampung kita tak apa. Masalahnya di dunia ni bukan kampung kita. Kalau kita Malaysia, kita duduk di Malaysia, kita pergi Mekah, kita pergi ke negara orang, kita kena tanya orang banyak perkara tentang perkara-perkara di sana. Jadi begitulah di dunia ini Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, untuk menjadi juru pandu kita hidup di dunia ini. Dalam satu hadis Nabi kita sebut, kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abiru sabil. Kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abiru sabil. Nabi sebut, jadikan diri kamu di dunia ka'annaka gharib, seolah-olah engkau orang dagang, au 'abiru sabil, ataupun seorang yang lalu di jalanan sahaja. Itu satu pedoman yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tinggalkan menjadi wasiat untuk menjadi pedoman dalam kehidupan kita di dunia ini dan di akhir zaman ini. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam suruh kita jadi seolah kita orang dagang. Orang dagang ialah orang yang datang bawa barangan untuk berniaga. Orang yang pergi ke negara orang berniaga, dia bukan nak pergi duduk sana lama-lama. Ataupun dia bukan nak pergi duduk di sana. Orang dagang ialah orang yang hatinya tetap ada di kampungnya. Sekalipun dia pergi, tetap dia bercadang nak balik lagi ke kampung dan rumah dia. Begitulah kita hidup di dunia ini. Kita ada satu kampung halaman. Kampung halaman kita ialah kampung halaman yang kekal abadi selama-lamanya. Itulah perkampungan yang disebut dengan perkampungan akhirat. Itulah yang dimaksudkan dengan syurga. Sebab kita semua mai daripada syurga. Nabi Allah Adam dan Hawa dicipta kedua-dua mereka di dalam syurga. Dan mereka telah bertempat tinggal di sana pun. Cumanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, anak cucunya dicambah di dunia. Dan kita semua akan pulang lagi dan pulang balik ke kampung halaman kita. Nabi SAW suruh kita jadi orang yang dagang. Orang dagang ialah orang yang asing di sini. Dia asing di sini sebab dia bukan orang sini. Kalau kita bukan orang sini, kita mesti mengikut pedoman hidup di sini. Kalau ini kampung kita tak apa. Masalahnya di dunia ni bukan kampung kita. Dalam satu ungkapan ulama, kata para ulama, al-gharibu a'ma walau kana basira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang dagang itu buta sekalipun dia jelek. Kalau kita Malaysia, kita duduk di Malaysia, kita pergi Mekah, kita pergi ke negara orang, walaupun kita jelek tapi kita buta sebab hidup di sini tak macam hidup di sana. Kita kena tanya orang banyak perkara tentang perkara-perkara di sana. Jadi begitulah di dunia ini Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad,
untuk menjadi juru pandu kita hidup di dunia ini. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala sangat prihatin kepada kita semua. Tidak ada panduan, kehidupan kita bahaya dan kritikal. Allah Subhanahu wa taala pada saat melontarkan Nabi Allah Adam dan Hawa ke dunia. Dunia ni sangat bahaya bagi orang yang hidup di sini tanpa panduan. Dan Allah Subhanahu wa taala sangat mengetahui tentang bahayanya dunia. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala lontarkan Nabi Allah Adam dan Hawa ke dunia, Allah sebut dalam Al-Quran, "Qul nahbitu jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun." Allah kata, turunlah kamu semua ke dunia. Di atas salah kamu melanggar kehidupan yang sepatutnya kamu hidup di dalam syurga. Di atas salah dan silap kamu, maka kamu dihukum untuk dilontarkan ke dunia. Turun semua ke dunia. Tapi Allah kata, tapi tak apa. Kata Allah, akan datang petunjuk daripada aku. Petunjuk aku ni siapa yang ikut, fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Dia tak perlu takut dan dia tak perlu bimbang. Maksudnya apa? Turun dulu ke dunia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, nanti akan menusul kepada kamu petunjuk. Maka setiap umat itu diutuskan Rasul sebagai pembawa petunjuk. Maka Allah bagi jaminan siapa-siapa yang mengikut petunjuk yang dibawa oleh Rasul-Rasul itu, fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Mereka tak perlu takut, mereka tak perlu sedih dan bimbang. Mereka akan selamat. Maka subhanallah, maka buat kita di akhir zaman ini telah diutuskan Rasul 1400 tahun dulu. Dan diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Al-Quran. Al-Quran yang diturunkan bukan setakat untuk dibaca, untuk memperolehi pahala, menjadi amalan, untuk diamalkan. Itu yang menjadi keutamaan. Al-Quran Allah turunkan bukan untuk setakat baca, tapi Allah turunkan untuk menjadi amalan yang kita praktikkan dalam kehidupan kita di atas muka dunia. Daripada awal-awal lagi Allah sebut Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Ayat ini menjadi huraian kepada ayat tadi. Faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Siapa yang ikut petunjukku, dia tak perlu takut dan dia tak perlu bimbang. Di mana Allah Subhanahu wa taala membuka Al-Quran dengan suratul Fatihah. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam suratul Fatihah, tengah-tengah sekali ayat tu meminta petunjuk, ihdinas siratal mustaqim, sallallahu alaihi Muhammad. Tunjukkan kami wahai Tuhan jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami, berikan kami pedoman, berikan kami hidayah, berikan kami petunjuk ke jalan yang lurus. Habis suratul Fatihah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allah buka dengan Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fih. Kitab itu, iaitu Al-Quran, tidak ada keraguan di dalamnya. Hudan lil muttaqin, menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa.
Maknanya, seperti mana Allah janji, Allah tunai. Tak apa, hampa turun ke dunia, soalan Sayyidina Muhammad. Nanti akan menyusul pada kamu petunjukku. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan Al-Quran dan telah mengutuskan seorang insan yang agung untuk menyelamatkan kita hidup di atas muka dunia ni. Bismillahirrahmanirrahim. Maka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, hari ini kita nak dengar apa dia wasiat ataupun beberapa wasiat yang Nabi tinggalkan kepada kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, hadis yang saya baca tadi, Nabi suruh jadi orang dagang ataupun jadi orang yang lalu di jalanan saja. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita kehidupan di atas muka dunia ini, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dengan satu asas. Dunia bukan tempat tinggal selama-lama.